Assalamualaikum, selamat petang semua. Okey, apa khabar? Okey, kita cerita sedikit tentang Ukraine. William Burns ke Kiev untuk menyelesaikan perselisihan faham antara Zelensky dan Jeneral Zaluzhny. Dan kita cerita sedikit pertempuran di barisan hadapan Ukraine. Rusia berkata yang kematian paling banyak berdekatan Bakhmut di winter. Lepas Kromovo, askar Wagner telah berjaya mendekati Kromovo sebelum ini, dan askar Wagner diminta meninggalkan Kromovo kerana mereka diperlukan di Bakhmut. Dan sekarang askar Wagner sekali lagi datang ke Kromovo balik, dan kalau Wagner mendapat Kromovo, Ukraine akan kehilangan Bakhmut selama-lamanya. Kromovo hanya kawasan kecil, kampung yang kecil. Dan lepas ini Blamodiknoya pula, dan jangan mimpi Ukraine akan dapat Bakhmut lagi. Dan kalau Rusia berjaya mendapatkan dua kampung ini, Rusia sudah mendapatkan Bakhmut 100%. Tapi Rusia sekarang cuba mempertahankan bandar berdekatan Bakhmut, dan kalau dilihat Ukraine tidak akan berjaya mendapatkan Bakhmut lagi. Kita pun tahu US dah minta Ukraine melupakan Bakhmut, tapi Zelensky berdegil kerana Ukraine telah kehilangan paling banyak askar mereka di Bakhmut hingga sekarang. Dan ini adalah sejarah berdarah untuk Ukraine di Bakhmut. Dan di Ivaniska pula, di Chasiv Yar pula, kita lihat kematian askar Ukraine. Info ini kita tahu dari info Rusia, dapat dari perisikan melalui askar Ukraine yang berhubung antara satu sama lain. Dan info yang kita dapat Rusia berikan tak terlalu jauh dari info Ukraine. Sebanyak satu hari 900 orang mati dalam medan perang askar Ukraine. Kita pendekkan ceritalah perang ini dari Spanish media Al Faiz News 13 November dari Christian Sagura. Dia berada di Ukraine di barisan hadapan. Ini bukan berita dari Rusia, dan dia berkata Rusia bukan buat defensif tapi ofensif dan dominan dalam perang ini di mana-mana sahaja. Di Avdiivka katanya askar Rusia telah mengutamakan perang dan dari mati. Dia kata perang adalah lebih penting dari mati. Ini maknanya Rusia menggunakan teknik dia yang biasa. Dan senjata Ukraine, artileri mereka, shell mereka semakin berkurangan menembak ke arah Avdiivka. Dan seorang askar yang diinterview berkata, yang bernama Ivan, dia adalah askar yang dilatih oleh Assault Company 47 Mechanized Unit yang dilatih NATO, dan senjata yang diberi NATO sepenuhnya, dan mereka dilatih di Jerman. Ini adalah mechanized yang paling terbaik yang Ukraine ada. Dan Ivan berkata dia pertahankan rail line di North Flank di Avdiivka. Dan Ivan berkata paling penting untuk Ukraine rail line ini. Kalau Rusia mendapat rail line ini adalah malapetaka kerana kawasan ini adalah kawasan kilang yang menyalurkan minyak gas ke Europe dan senjata daripada Ukraine. Dan rail line ini juga tempat Ukraine menyalurkan bantuan kepada askar Ukraine. Dan Rusia bukan saja mendapatkan 2 km rail line ini, tapi Rusia juga menawan rail line ini. Maknanya malapetaka untuk Ukraine. Dan Ivan juga berkata kehilangan 17 orang platunnya sendiri yang mati atau ditangkap, dan hanya tinggal dia seorang sahaja. Dan Ivan berkata dia serangan yang paling teruk adalah di Avdiivka, di mana paling teruk mempertahan dari menyerang. Dia kata, dia cakap pertahan lagi teruk dari menyerang. Dan di Avdiivka, Rusia berkata beribu askar Ukraine KIA di Avdiivka. Dan Ukraine info berkata askar Rusia mati banyak kerana kluster ammunition yang diberi US. Tapi kata Ivan, yang Rusia tidak mendapat masalah dengan kluster ammunition yang diberi US. Dan Ivan berkata dia melihat askar Rusia sanggup bunuh diri dengan grenade dari ditawan.
Ini bukan dari info Rusia teman-teman. Ini adalah info daripada askar Ukraine. Dan Rusia terlalu banyak menggunakan drone dalam perang ini. Dengan askar Ukraine boleh melihat sehari 300 drone Orlan Rusia berterbangan. Dan Rusia bila mendapat maklumat di mana askar Ukraine berada, Rusia menghantar kamikaze drone. Jika mereka mendapat maklumat tempat askar Ukraine bersembunyi atau artileri Ukraine, Rusia akan menghantar kamikaze drone di mana mereka berada. Maknanya Rusia masih menggunakan taktik yang sama. Askar nyawa Rusia diutamakan. Ini kata-kata Ivan tak boleh dipercayai sebahagiannya, kerana Rusia menggunakan sound wave untuk mengenal pasti di mana untuk dihantar kamikaze drone. Dan seorang askar Ukraine yang bernama Alexander pula, dia adalah daripada US Paladin, berkata Bakhmut bulan April 150 sehari shell Ukraine menembak ke arah Rusia, dan sekarang hanya di ADFK hanya 15 shell sehari. Dan artillery gun adalah penting di Ukraine. Dan sebelum ini Ukraine boleh menembak distance sejauh 7 meter dari target, dan sekarang 70 meter. Dan semua komen dari banyak blogger perang adalah benar Ukraine kekurangan shell di mana-mana di perang ini. Dan Western gun perlu banyak maintenance, dan Rusia artillery gun tidak banyak maintenance. Inilah masalah Ukraine. Sebab tu Ukraine lebih suka kalau dapat senjata Soviet Union dari senjata US. Dan artikel ini berkata Kiev NATO ally tak dapat memberi senjata yang diperlukan walau hujung tahun 2024. Dan Rusia pula berkata di media masa, Alaudinov, askar Chechen, steam serangan askar Ukraine semakin berkurangan, kata Alaudinov, komander askar Chechen. Dan sekarang Ukraine, seorang askar yang bernama Roman juga berkata askar Rusia makin ke hadapan dan ke hadapan. Kalau Ukraine boleh menembak 1 shell, Rusia boleh menembak 8 shell. Ini yang menyebabkan Ukraine kehilangan banyak askar. Dan kita kena belajar yang perang Ukraine, Rusia hanya banyak drone untuk berperang, bukan manusia yang di hadapan. Rusia baru membuka kilang terbesar yang boleh membuat 1,000 drone untuk Rusia sebulan di Kazan. Bukan macam zaman dulu perang wave manusia. Dan Rusia, semua fakta yang berada di media sosial yang berkata askar Rusia mati paling banyak adalah propaganda. Dan kematian askar yang kita lihat di Ukraine, siapa yang menembak lebih banyak artillery shell, dan Rusia tidak pernah kurang apa yang mereka gunakan. Kalau Ukraine tembak 1 shell, Rusia menembak 10. Dan Rusia juga menggunakan drone artillery. Inilah menyebabkan Ukraine akan kalah dalam perang ini. Assalamualaikum, selamat hari Jumaat, dan jangan lupa belanja abang give, okey. Selamat mengetih semua. Hurrah everybody.